kata nampak kau lebok gila. Ini kalori. Step dia ganas. Tayar 285 70 17. Fog. Nampak fog on the suspension. Lebar buat tu. Lebar dalam dia. Kat sini ni biasa color je lain. Dalam dia memang black out ni color. Tengok si dia. Si lawa. Si rata. Steering dia, cantik. Si belakang, cantik bila si belakang. Am I shoot na? Dah tak pakai coil spring zobo suspension.